Menteri Besar Kedah Datuk Seri Mohd Sanusi Mat Noor akan mengadakan sidang media khas selepas memperusikan mesyuarat mingguan terakhir Exco Kerajaan Negeri Kedah di Wisma Darul Aman. Perbicaraan kes 1MDB melibatkan Datuk Seri Najib Tun Razak akan berlangsung di Mahkamah Kuala Lumpur pada Rabu. Turut menjadi tumpuan Esro Awani ialah masalah ketiadaan air di perkampungan orang asli di Kampung Pasir Putih Pasir Gudang Johor yang berlarutan 3 bulan. Selain itu, tumpuan turut terarah kepada pasca pengumuman inisiatif kemudahan rakyat IKR, adakah ini membuka lebih banyak peluang untuk kontraktor kelas G1. Tumpuan dan banyak lagi di saluran 501 dan semua platform media sosial Esro Awani.